Sebuah bar yang bakal dijadikan lokasi persembahan pelayan lelaki berbadan sasa dari Thailand serta berpakaian dalam wanita dikenali sebagai Thai Hot Guy tidak mempunyai lesen hiburan. Setiausaha politik Perdana Menteri Azman Abidin berkata pihaknya menerima laporan mengenai satu acara hiburan bakal dianjurkan sebuah bar di Jalan Tun Razak pada 30 Mac ini. Beliau berkata siasatan awal Dewan Bandaraya Kuala Lumpur mendapati premis itu dilesenkan atas nama restoran syarikat Beijing 9 Sendirian Berhad. Namun lesen restoran syarikat itu tamat pada 4 Februari 2021. Terdahulu, PAS menggesa DBKL campur tangan dan mempertimbangkan semula kebenaran acara menampilkan pelayan lelaki dari Thailand itu. Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan berkata tindakan itu bertentangan budaya tempatan dan tidak sensitif kepada kedudukan Islam sebagai agama persekutuan apatah lagi ia diadakan pada Ramadan.